Jualan burung kenyalang dari kejauhan mengingatkanku pada zaman remajaku. Ketika itu, aku berumur 14 tahun. Ibuku menyuruh kami, adik-beradik, menjahit silang pangkah kenyalang bagi menggantikan ayaman tali plastik kenyalang yang sudah rosak. Tugasan musim cuti sekolah ini mengambil masa selama sebulan untuk disiapkan. Sesudah siap, ibuku dengan bangga membingkaikan dan menggantungkan hasil jahitan silang pangkah kenyalang pada dinding rumah kami sambil menasihati kami semua adik-beradik agar tidak lupa mengenali rupa kenyalang dan mengetahui sebanyak sedikit mengenai burung ini. Aku mulanya tidak faham kenapa ibuku memberi nasihat sebegitu. Ini baru ku faham. Setiap kali aku melangkah keluar dari bumi kenyalang, orang luar pasti bertanya, apakah itu kenyalang? Soalan tersebut membuatku tersenyum. Dengan lancar, bibiku akan menjelaskan 1000 kisah tentang kenyalang. Adakah anda juga ingin tahu apakah kenyalang? Mari kita perdengarkan penjelasan daripada anak-anak Sarawak. Kenyalang ialah sejenis spesies burung yang berasal daripada keluarga enggang. Enggang dalam bahasa Inggeris ialah hornbill. Kenyalang tinggal di dalam hutan dan membina sarang di dalam lubang pokok hutan. Tahukah anda kenyalang betina akan menampak pintu sarangnya dengan lumpur dan meninggalkan hanya lubang kecil saja. Kenyalang jantan akan memberi makanan kepada kenyalang betina dan anak-anaknya melalui lubang kecil tersebut. Kenyalang suka makan buah-buahan dari pokok buah-buahan, terutamanya pokok-pokok ara. Kenyalang juga suka makan binatang-binatang kecil seperti katak dan ular kecil. Sebagai pemakan buah, kenyalang berperanan penting dalam menyebarkan benih-benih pokok buah-buahan supaya ekosistem hutan sentiasa sehat dan kaya dengan kepelbagaian diversiti. Kenyalang ialah tukang kebun terbaik bagi hutan. Jadi kita mestilah melindungi hutan-hutan di Sarawak dan juga kenyalang. Di Sarawak dan juga di Malaysia amnya, kenyalang diwatakan sebagai burung pelindung. Jadi kita tidak boleh menangkap dan membunuh kenyalang. Kenyalang mempunyai tanduk berwarna merah kekuningan di atas paruhnya. Tanduk kenyalang serupa dengan tanduk pada sumbu. Kenyalang punya leher berwarna hitam. Kenyalang tidak mempunyai leher berwarna kuning atau putih. Kita mengenai kenyalang. Kenyalang jantan mempunyai cincin mata yang berwarna jingga atau merah. Kenyalang betina pula mempunyai cincin mata yang berwarna putih. Nak tahu, kenyalang jantan sangat setia pada kenyalang betina. Senantiasa di mana jua mereka berada. Kenyalang ada banyak nama. Kenyalang dalam bahasa Melayu adalah enggang badak. Kenyalang
Kenyalang dalam bahasa Inggeris pula ialah Rhinoceros hornbill. Nama saintifik bagi kenyalang ialah Buceros rhinoceros. Adakah anda tahu kenyalang ialah burung yang suci dalam adat istiadat lama bagi masyarakat Iban dan orang Ulu? Bagi masyarakat Iban, kenyalang ialah burung utusan dewa, sengalang burung yang juga dikenali sebagai elang merah. Kenyalang juga berperanan memberi dorongan dan semangat kepada para pejuang Iban pada zaman dahulu kala. Bagi masyarakat orang Ulu pula, kenyalang melambangkan pemimpin-pemimpin bijaksana yang melindungi anak-anak buahnya. Pernahkah anda melihat topi dan baju tradisi masyarakat Iban dan orang Ulu? Pada masa dahulu, bulu ekor kenyalang banyak digunakan sebagai hiasan topi dan baju tradisional lelaki masyarakat Iban dan orang Ulu. Bahagian kepala kenyalang pula digunakan sebagai hiasan pada topi tradisional bagi ketua-ketua masyarakat orang Ulu. Bulu ekor kenyalang pula digunakan dalam persembahan tarian kaum wanita orang Ulu. Pada masa sekarang, bulu ekor kenyalang palsu diperbuat daripada bulu putih burung lain yang diwarnakan hitam agar menyerupai bulu ekor kenyalang asli. Bagi persembahan tarian orang Ulu pula, bulu ekor kenyalang palsu diperbuat daripada kertas keras atau kain keras yang diwarnakan hitam dan putih. Masyarakat orang Ulu pula tidak lagi menggunakan kepala burung kenyalang sebagai hiasan topi. Ini adalah untuk menyelamatkan kenyalang daripada kebukusan akibat pemburuan bagi mendapatkan bulu ekor dan bahagian kepalanya. Adakah anda semua tahu jata negeri Sarawak ialah burung kenyalang? Jata ini mula diguna pakai pada 1 September 1973. Pada 31 Ogos 1988, jata lama diubah dengan jata baru yang diguna pakai sehingga ke hari ini. Jika dilihat pada jata negeri Sarawak, kenyalang membawa spanduk bersatu, berusaha dan berbakti. Spanduk ini bermaksud rakyat Sarawak hendaklah sentiasa bersatu padu, berusaha dan berbakti dan memajukan dan menjaga negeri Sarawak yang tercinta. Mari kita laungkan Sarawak Maju. Begitulah serba sedikit mengenai kenyalang, burung maskot yang menjadi kebanggaan rakyat Sarawak. Diharapkan anak-anak Sarawak semua sudah dapat mengetahui dan mengenali dengan lebih jelas ciri-ciri luaran burung kenyalang, nama-nama lain bagi burung kenyalang, dan peranannya dalam ekosistem hutan dan kehidupan masyarakat Sarawak khasnya. Bak kata pepatah Melayu, tak kenal maka tak cinta. Kenal kenyalang, cintailah kenyalang. Terbaik kenyalang terbaik, terbaik tinggi. Oh ha!